kerja ke SJKT Klebang untuk bukan saja untuk melihat perancangan dan juga kemajuan dari segi PDP, tapi pada masa yang sama keperluan dari segi infrastruktur. Saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Guru Besar dan juga YDP PIBG, Ahli Jawatan Kuasa PIBG dan juga Lembaga Pengelola Sekolah kerana telah memberi kerjasama yang secukupnya untuk pengurusan sekolah untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti mereka. Pencapaian sekolah ada ruang untuk penambahbaikan, tapi dari segi infrastruktur, Kementerian Pendidikan Malaysia melalui pakej rancangan khas yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada tahun 2012 telah pun memberi sedikit peruntukan lebih kurang RM200,000 untuk kerja-kerja naik taraf bangunan ini dan juga sedikit kerja naik taraf di kantin dan juga tandas. Saya difahamkan, malah saya telah pun menerima permohonan cadangan daripada jawatan kuasa untuk melihat keperluan penambahan keperluan untuk kerja-kerja menambah baik bangunan dan membaik pulih bangunan dan juga membina tembok, pagar sekeliling sekolah. Permohonan telah kami terima dan kami dalam proses untuk memberi pertimbangan yang sewajarnya atas permohonan ini. Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri amat prihatin atas pembangunan SJKT di seluruh Malaysia. Dan saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih saya kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Datuk Seri Zamri kerana sentiasa memberi sokongan dan dorongan untuk kita di Kerajaan Pusat untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti di negeri Perak. Seperti mana kita sedia maklum, dalam pakej rancangan 12, PRK 12 ni, Kementerian telah pun memberikan 3 buah sekolah iaitu 2 blok tambahan dan satu lagi tapak baru, bangunan di tapak baru di negeri Perak ini. Dan ini semua ni telah pun lebih kurang RM15 juta untuk 3 bangunan ini. Dan pada masa yang sama kita juga telah membuat penyelenggaran kecil lebih kurang RM2 juta untuk sekolah-sekolah Tamil di negeri Perak. Dan kita akan terus melaksanakan kerja-kerja penambahbaikan kepada menambahbaik infrastruktur SJKT pada masa yang akan datang. Okey. Okey. Pada tahun ini ada sedikit, menurut Guru Besar Sekolah, ada sedikit penurunan dalam segi pencapaian mata pelajaran matematik dan sains. Ini saya rasa adalah kerana cara soalan yang mana menggunakan kebolehan kebat telah pun dilaksanakan. Dan saya percaya memandangkan tahun ini tahun pertama, pada tahun yang akan datang, tahun ini dan tahun akan datang, pencapaian ini akan bertambah baik. Dan pihak pengurusan sekolah dan kerjasama PIBG dan juga LPS telah pun bekerjasama sepenuhnya. LPS, lebih dari LPS, PIBG lah. Daripada aspek pembelajaran PDP ini, PIBG banyak memberi kerjasama kepada pengurusan sekolah untuk memastikan pencapaian anak-anak kita dapat ditambah baik. Dan saya percaya harapan ini, saya akan beri kerjasama mana yang boleh untuk memastikan pencapaian pelajar-pelajar SJKT ini akan terus. Okay. Di Kelantan ni kita ada hanya satu sekolah Tamil. Sekolah tu tak begitu terjejas. Tapi kita yang lebih terjejas, banyak sekolah sekarang kita, Kementerian masih dalam proses untuk menghitung jumlah yang terlibat. Dan kita telah pun memastikan semua sekolah-sekolah telah pun dibuka dengan keperluan-keperluan. Dan kita akan terus memantau keperluan-keperluan di sekolah-sekolah yang mana dilanda banjir. Yang mana juga digunakan sebagai tempat yang mana mereka yang dilanda banjir, bangsa-bangsa banjir, untuk ditempatkan. Semua kita telah betulkan dan mereka telah pun bermula penggal sekolah. Okey? We are still evaluating it. We are still listening opinions from all people. I think the decision. Like a review of the guidelines. Apparently, there's this ordinance for Yeah, we will surely review because we always take inputs and opinion from stakeholders, and it's important we get the opinion from everyone who is involved in this thing. And I'm sure that we will make a reasonably good decision for that everybody can accept. Soon, we'll work on it soon. We are working on it right now. We are still waiting to get opinions. A lot of opinions are coming through to the ministry. Okay, can you tell us who are the stakeholders exactly? Parents, most important. Parents, teachers are important. These are the immediate stakeholders we're talking about, parents and teachers. Just one more question. Yeah. The NUPP has been complaining about apparently a promotion of normal teachers to become headmasters. Is there a certain protocol?
Of course, we have a qualification method now, NPQVL. All teachers who want to be a headmaster need to fulfill the requirement to have an NPQVL. Before NPQL, we have NPQH. When NPQH was implemented, we did not see many teachers applying to go into NPQH. In fact, we had to ask teachers to apply to go and take part in NPQH training, but not many teachers were interested to go in NPQH. But when we have mentioned that in order to become headmaster, you must have NPQL, now every other teacher wants to go and get involved and apply to participate in NPQL. It's a process. NPQL implementation is part of the National Education Blueprint, so that we have to ensure the Pengetua and Guru Besar fulfill all criteria set in order to lead a school. Okay? You have to apply. There is criteria set. All teachers are aware of the criteria. If they fulfill the criteria, they can apply. Okay? Yeah. Yang Amat Berhormat telah meminta kita mengikut moratorium dan saya tidak akan berkomen apa-apa lagi. Kita amat gembira. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri telah bersetuju untuk berjumpa dengan Presiden Timbalan Presiden. Saya pasti selepas pertemuan itu kita akan dapat menyelesaikan masalah. Okey? Terima kasih.